Alhamdulillah syukur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Dan kita teruskan siaran kita sejak daripada pukul 5 pagi tadi. Kita dah bangunkan malam kita, dah berkiam, dah bermunajat, dah tadabur sama-sama, baca Quran sama-sama insyaAllah. Dan kita akan teruskan majlis ilmu kita dalam bulan Ramadan. Hari ini dah hari ke-10 tuan-tuan. Perasan tak? Perasan tinggal lagi 20 hari insyaAllah semoga Allah terus tingkatkan lagi uh, usaha kita Allah izinkan lagi untuk kita terus kekal dalam bulan Ramadan dalam semangat bulan Ramadan untuk menjadi hamba Allah yang diradai insyaAllah dan hari ini kita akan uh, mengupas tentang bahana ataupun bicara bahana sihir kenapa hari ini kita nak bercakap pasal sihir uh, kerana apa sihir ini kalau kita tengok mutahir ini kita nampaklah di sosial media ada mereka berkongsi ada ibu dalam kereta mereka disihir ada suami isteri bergaduh perniagaan ada yang kata tak nampak dan sebagainya lah macam-macam dan kita faham adakah sihir ni betul-betul berlaku ataupun ini ada sebahagian daripada marketing strategi dan apa yang kita nak lihat adalah, kita nak beri penjelasan ataupun kesedaran bahawasanya, sudahlah jatuh di tipe tangga, kita tak nak lagi masuk dalam gaung pula. Iaitu pergi pula, pergi dapatkan rawatan tempat-tempat yang tak sepatutnya, melakukan syirik yang bertambah-tambah pula. Wa na'uzubillah min zalik. Hari ni, kita nak berada dalam majlis ilmu, kita nak adakan pembersihan hati, jiwa kita dan dekatkan diri kita pada Allah. InsyaAllah. Dan hari ni, kita akan um, mulakan dulu dengan satu hari satu ayat. Saya bacakan dan tapi sebelum tu, saya nak... Um, bagi tahu saya nak maklumkan pada rakan-rakan di Facebook seandainya anda ada sebarang soalan situasi berkaitan dengan sihir apa saja keadaan ajukan soalan insyaallah kita akan tanyakan kepada Al Fadil Ustaz Muhammad Apandi Hussein Ketua Lajnah Pengurusan SOP Darus Syifa orang berpengalaman insyaallah ada ilmunya arif insyaallah kita kongsikan dengan izin Allah apa saja soalan anda boleh kongsikan tag pada mereka-mereka yang anda rasa eh dia ni mungkin ada masalah berkaitan dengan sihir agaknya Kongsikan dengan mereka ataupun kongsilah seberapa ramai yang mungkin kita belajar sama-sama. Baik, saya mulakan dulu dengan satu hari satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Baqarah, ayat 102. InsyaAllah. Bismillah. Dan mereka mengikuti apa yang dibaca oleh syaitan-syaitan pada masa kerajaan Sulaiman. Dan mereka mengatakan bahawa Sulaiman itu mengamalkan sihir. Padahal Sulaiman tidak kafir, tidak mengamalkan sihir. Akan tetapi, syaitan-syaitan itulah yang kafir mengamalkan sihir. Mereka mengajarkan sihir kepada manusia dan apa yang diturunkan kepada dua malaikat di negeri Babil, iaitu Harut dan Marut. Sedang keduanya tidak mengajarkan sesuatu kepada seorang pun sebelum mengatakan, Sesungguhnya, kami hanya cobaan bagi kamu. Sebab itu janganlah kamu kafir maka mereka mempelajari dari kedua malaikat itu apa yang dengan sihir itu mereka dapat menceraikan antara seorang suami dengan isterinya dan mereka itu ahli sihir tidak memberi mudarat dengan sihirnya kepada seorang pun kecuali dengan izin Allah dan mereka mempelajari sesuatu yang memberi mudarat dan tidak memberi manfaat kepada mereka sesungguhnya mereka telah meyakini bahawa barang siapa yang menukarkannya kitabullah dengan sihir itu tiadalah baginya keuntungan di akhirat dan amat jahatlah perbuatan mereka menjual dirinya sendiri dengan sihir kalau mereka mengetahui subhanallah panjang ayat ni ada ada sedikit penceritaan sejarah di situ ada amarannya dan sebagainya insyaallah kita akan bersama dengan panel kita sebentar saja lagi insyaAllah ataupun kita teruskan bersama panel kita yang dah pun berada di sebelah saya ni iaitu Al-Fadid Ustaz Muhammad Afandi Hussein Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Terima kasih kerana hadir hari ini merupakan yeah. ketua lajnah pengurusan SOP Daru Syifa Ustaz tadi saya pun dah ceritakan situasi hari ini ingatkan yeah. tahun 2022 benda-benda ni kita dah tak dengar dah ya. Yeah. dan semakin rancak nampak gayanya dan difahamkan ada juga yang menjual perkhidmatan-perkhidmatan begini eh. ya. Yeah. jadi Ustaz sebelum tu kita nak uh, menyantuni soalan-soalan soalan, mari kita tadabur dulu apa antara asbab menuzul Allah turunkan ayat 102 daripada surah Al-Baqarah ya. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ba Sahabat saya Encik uh, Talib kepada penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pagi ini dapat kita bersua pada 10 Ramadan 1443 Hijrah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengira setiap saat kita ini sebagai suatu ganjaran pahala insyaAllah. Allah dan selamat datang kepada penonton-penonton mengikuti program kita. Dan insyaAllah kita akan berkongsi setakat mana yang kita mampu. Tahniah kepada Ahli Hijrah. Baik, terus kita kepada Tadabur ayat ini. Tadabur maknanya kita mengambil aktibar daripada apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Ayat ini uh, asbab nuzulnya ialah ketika Nabi Muhammad SAW uh, menyampaikan uh, kepada uh, khalayak uh, menceritakan bahawa terdapat seorang Nabi yang bernama Sulaiman AS, bin Daud AS, bin Nabi Daud AS kemudian apabila orang-orang setengah pada pelita Yahudi ini mendengar perkataan uh, nama Nabi, uh, Nabi Daud AS, Nabi Sulaiman AS ini, uh -huh. mereka kata Nabi Sulaiman ini pengamal sihir dia kata itu sebabnya turun ayat ni a mm -hmm. uh, menidakkan Menid menidakkan kata-kata uh, ataupun fahaman orang-orang yang uh, Yahudi mm -hmm. ketika itu bahawa Nabi uh, Sulaiman. Sulaiman ini mengamalkan sihir sebab sebenarnya minta <coughs> maaf benda-benda yang <coughs> apa yang Nabi Sulaiman buat banyaknya benda yang dipanggil khariqul adah mencari adat Mencari? Mencari adat. Mencari adat. Maknanya berbeza daripada khariqul adah. Maknanya sesuatu yang berbezalah. Mm -hmm. Dia jadi lain. kan. Di antara kelebihan Nabi Sulaiman ini adalah... ...mengawal uh, apa, semua makhluk di antaranya. Angin, mm -hmm. jin dan sebagainya. Faham. Uh, jadi nampak macam banyak benda-benda pelik. Dia boleh bercakap dengan semut. Mm -hmm. Dia boleh buat itu. Jadi orang-orang... Uh, <coughs> ...dan syaitan ini dia, dia bijak, dia mm -hmm. pandai... Mm -hmm bijak dalam kata-kata yang, yang, <tuk> buruk lah. Yeah. <tuk> dia cuba twist <tuk> mengatakan bahawa benda tu adalah sihir. Walhal <tuk> tidak. Jadi <tuk> ayat ini nak minum air tak boleh kan puasa. <tuk> Itulah. Saya pun nak fikir eh tak apa air pagi baru puasa. Eh, jangan. <tuk> <tuk> jangan jangan. jangan. <tuk> oh, kita teruskan. InsyaAllah. insya-Allah uh, tak apa. Kami <tuk> eh, <tapi> faham. <tuk> Baik. <tuk> ayat ini diturunkan uh, sebenarnya besar matlamat mm. dia pengajaran untuk kita baik bahawa sihir itu uh, adalah ada mm -mm. adalah wujud ada wujud eh? dan uh, sebenarnya Allah Taala nak maklumkan bahawa Nabi Sulaiman tidak uh, mm. syirik tidak kafir para malaikat harut dengan marut pun tidak kafir tetapi yang merosakkan yang twist perkara ni adalah syaitan-syaitan yang, yang sentiasa men menyesatkan kita manusia. Hmm. Dan kalau kita perhatikan ayat ini spesifik dia menyebutkan contoh di antara sihir yang mereka lakukan adalah memisahkan suami dan pasangannya hmm. atau isteri dan pasangannya. Kenapa? Kiranya sihir pemisah lah ni kononnya. Sihir nanya? pemisah. Baik. Sebenarnya sihir itu ada banyak. Hmm. Tapi kenapa lah, nak Cik Talin? Ya. Kenapa dalam banyak-banyak sihir itu Allah Taala sebutkan spesifik sihir, sihir, pemisah sihir pemisah ni? Uh, sihir uh, suami isteri ni. Mm hmm. Kerana dalam banyak-banyak sihir bila sebut sihir uh, pemisah suami isteri ni, mm hmm, keluarga sebab dia institusi keluarga. Baik. Maka banyak benda yang lain akan mudah jadi rosak, rosak. Hmm dan ya. Tengok suami isteri ni yeah. dia ada mak ayah dia, mm -hmm. mentua dia, adik-beradik yeah. -adik dia keluarga dia. Jadi bila dua-dua pihak ni bergaduh, maka uh, mereka sukalah. Ah. Jadi bila bergaduh tu pula akan menyebabkan banyak-banyak perkara. Mm -hmm. Contohnya yang melibatkan keluarga ni pun uh, menyebabkan harta dan sebagainya. Bah. Memang betul lah. Jadi a uh, institusi keluarga ni kalau kita tak jaga betul-betul tak jaga elok-elok mm -hmm. seperti apa yang di dirakamkan di, Yang dirakam Quran secara mm -hmm. spesifiknya maknanya yeah. dia akan kerosakan sebab keluarga ni yang membentuk masyarakat. Mm -hmm. Keluarga yang membentuk daerah dan keluarga ni juga yang membentuk negeri dan negara. Baik. Uh, jadi uh, sebenarnya apa yang mereka buat tu Uh, uh, mereka uh, memburukkan nama Nabi uh, Sulaiman mm -hmm. dan sebenarnya apa yang mereka ajarkan ni apa yang mereka buat ni sebenarnya tak ada manfaat sikit pun untuk mereka mm -hmm. malah menjahanamkan manusia ni, dan itulah tujuan dia itulah memporak perandakan lagi Betul, memporak -perandakan. dan ustaz kalau kita tengok, kita tak nak ada salah faham di sini, dikatakan ya. ataupun ayat di sini, um, ilmu ni ibarat datangnya daripada malaikat tidak uh, jadi bagaimana boleh dikatakan sihir itu salah, jadi mereka hanya memanjangkan ilmu malaikat, ya sebab sebenarnya nampak benda itu macam sama mm -hmm. contohnya apa yang Nabi Sulaiman ada yang okay, misalnya ada adalah mukjizat. Mm -hmm. Dia datang daripada Allah, bantuan daripada Allah. Sedangkan sihir ini nampak macam sama tetapi mm -hmm. dia bantuan daripada syaitan. Mm hmm. Baik. Okey, nampak uh, jadi kalau misalnya kata contohnya ada perkara lain, maknanya dia tengok kepada siapa yang membantu. Nampak benda tu macam sama tetapi sebenarnya hakikat dia dia berbeza. Mm hmm. Uh, contohnya misalnya kata lain, mm hmm. Uh, misalnya kata uh, mauna. Bantuan karamah daripada Allah. Dia datang daripada Allah Tetapi kalau istidraj Dia datang daripada perkara oh, yang lain baik. Kerana kesilapan dia itu dia punya contoh bagi contoh. membezakan apa sihir dan apa yang dibawa oleh malaikat itu Betul. ya masya-Allah. Dia nampak macam sama dia dia mentasyabuhkan dia menyerupakan dia. Hmm -hmm. Sebenarnya tidak begitu. Masya-Allah dan hmm. Ustaz sambil-sambil kita Ustaz berkongsi ni Ustaz saya lihat ada ya. banyak soalan menderu-deru di <laughs> uh, paparan Facebook kita insya-Allah kita akan Insya Allah. santuni satu persatu ya. Insya Allah. Uh, ada juga yang kata tentang perniagaan ada yang sampai dah meninggal orang tu uh, itu yalah kita akan santuni nanti satu persatu insya-Allah Ustaz <coughs> dan kita uh, lihat ada satu Uh, hadis uh, riwayat Al-Tirmizi, yeah. uh, hadus hiri dorbatun bis saif. Okay. Jadi maksudnya had hukuman bagi tukang sihir adalah bunuh. Yeah. Dan kita lihat Ustaz, kalau katalah sebegini kerasnya mm. hadis ini menentang sekeras-kerasnya -se amalan sihir dan mengajak orang Islam untuk mendapatkan pelindungan daripada Allah Subhanahu yeah. Taala bukannya daripada <coughs> pelindungan sihir dan sebagainya. Jadi yeah. kita nak tengok Ustaz syaitan yang dilanat ni dia akan cari macam-macam jalan cara teknik helah betul untuk merosakkan umat Nabi Adam alaihi salam umat betul. Nabi Muhammad SAW alaihi ini jadi dia ustaz bagaimana kita lihat dia hukuman Allah uh, yang Allah telah rakamkan bahawa sebenarnya Allah tak suka Allah memang murka kepada perbuatan si pembuat sihir Ataupun apa-apa sajalah yang berkaitan dengan sihir Betul, betul Terima kasih Hadis ini daripada riwayat uh, Imam Tirmizi. Mm -hmm. Dia kata Hadus sahir darbatun bisayfi. Maknanya hukuman bagi orang-orang yang pengamal sihir ini adalah bunuh. Uh, uh, bunuh bukan mm -hmm. bunuh. Uh, tapi dia gunakan darbatun darbatun ni maknanya dia dipukul. Maknanya dia satu satu bentuk jenislah. Mm -hmm. Maknanya hadus sahir maknanya hukuman bagi orang yang pengamal sihir ni mm -hmm. darbatun sayfi darbatun bisayfi maknanya pukul dengan pedang maknanya pancung. oh pancung lah. pancung ah, cuma baik. <coughs> kita uh, di di Malaysia dan di mana-mana negara tak boleh sesuka hati yeah. sebab dia ada pembuktian dia ada uh, dipanggil pembelaan pihak mm -hmm. dan sebagainya yeah. dia, dia tak boleh buat sebarang orang saya kata kalau kita nampak <laughs> seorang tu kita kedek uh, kod nampak macam kita ini kita uh, uh, kita buat hukuman sini kan, uh, tak um, boleh al okay. cantik soalan tadi uh -huh. sebenarnya Sihir ini adalah merupakan satu perkara yang syirik. Mm -hmm. Kenapa? Mm Heeh. -hmm. Uh, kerana bila dia melakukan sesuatu sihir itu maknanya dia mendapatkan bantuan daripada musuh Allah. Mm. Jin, syaitan dan sebagainya. Maka uh, Allah Taala pun menyebut dalam Quran surah An-Nisa ayat 48 dia kata inna mm. Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma zalika liman yasha. Ini akhir ayat. Allah Taala tak akan ampunkan marah betul tu. Oi, betul. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah Taala tak akan ampunkan orang uh, seseorang yang mensyirikkan Allah. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha dan Allah Taala akan memaafkan kesalahan yang lain itu pun bagi siapa yang dikehendaki oleh hmm. Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm. Okey banyaklah. Jadi uh, sihir ni uh, Abu Cik talib ya. sebenarnya dia <coughs> satu dosa <coughs> yang dia boleh menyebabkan dosa-dosa yang lain. Okey punca kepada dosa-dosa yang lain. Ya. Contohnya macam mana ustaz? Contohnya bila seorang tu nak mengamalkan sihir, Baik. dia kena buat sihir contoh Uh, kami diajar tapi tak boleh nak buatlah yeah. uh, diajar untuk macam uh, nak mengetahui bagaimana se seorang tu me me <coughs> mengamalkan sihir bukan eh? uh, se seorang itu me membuat hmm membuat uh, minyak senyum oh, oh minyak senyonyong minyak senyonyong tu yang uh, kata untuk pengasih <laughs> pengasih ha, <okay. laughs> jadi apa cara dia buat ialah ha. yang pertama dia kena bunuh orang oh ya yeah, ya yeah, ya yeah, betul dan dia bunuh tu dengan cara tertentu dia kena buat dosa dah bunuh dah dia nak buat syirik, dia bunuh. Kemudian dia kena dia menyeksa mayat tu, dia kena gantung mayat tu. Saya tak boleh sebut spesifik nanti yeah, dia buat ha, pula. Ha, kan <laughs> jadi, tayangan paparan uh, filem pula ha, ni. Ana ha, ha, dia, dia, dia kemudian dibakar dagu dia. Jadi dia ambil dipanggil sebagai dibuat sebagai minyak dagu. Ana Benda tu maknanya lagi kita kufur dengan Allah Taala, lagi syaitan suka. Ana Itu sebabnya dia akan tolong siapa yang kufur dan syirik kepada Allah Taala, dia akan tolong untuk Mencapai dia punya hasrat dan cita-cita dia. Nauzubillah Allah okay. mm -hmm. Subhanahu kadang ada orang yang nak uh, result yang cepat, instant, mm. nak kaya cepat, nak pandai cepat, nak cantik mm. cepat. Mm. Dia macam-macam. Tengah -macam. mm. uh, okay? nak kaya cepat dia macam-macam. Yeah. Jadi dia nak jalan pintas. Dia menggunakan uh, bantuan ataupun perantaraan, perantaraan daripada jin dan syaitan. Mm. Betul. Uh, jadi orang kufur ini. Uh, ya, mereka ni ciri-ciri kufur ni akan masuk dalam neraka lah dalam surah al-kahfi ayat 102 sampai 106 hmm. dia sebut Baik. uh, afa hasibal kafaru an ibadi min duni awliya panjang ayat tu sampai hmm. akhir tuan-tuan perempuan boleh tengok surah kahfi 102 sampai 106 hmm. dan di akhir surah kahfi itu Allah Taala menyebut فَمَنْ كَانَ kana لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا mm -hmm. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Allahu akbar. Apa Allah tak nak kata? Mm -hmm. Barang siapa yang bercita-cita nak jumpa dengan Allah dalam syurga. Baik. Balik kampung kita. Yeah. Kita asal syurga. Yeah. Kita nak masuk dalam syurga jumpa dengan Allah balik. Jadi Allah tak nak kata siapa yang bercita-cita nak jumpa dengan aku فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا Kamu kena buat amal soleh. Buat baik walaupun dengan musuh dan yang paling penting wala yusyrik bi ibadati rabbih abada jangan sekali-kali melakukan syirik, syirik. menduakan Allah Taala mentiga mengempatkan Allah Taala oh. lah <laughs> mengambil benda lain menjadi uh, persaingan Allah Taala uh, nah begitu wallahu a'lam Allahu akbar jelas apa yang Ustaz kupaskan uh, subhanallah ramai yang berkongsi pengalaman Contoh macam uh, Rashida Ramli, saya pernah disihir tapi tersalah jumpa perawat. Perawat itu boleh tahu siapa yang hantar dan boleh bercakap dengan orang yang hantar. Next appointment saya tak pergi sebab dia minta ayam hitam. Bulan Ramadan ke dia minta ayam tu? Adakah saya dikira syirik sebab berjumpa dengan perawat itu? Ini kita akan jawab sebenarnya. Ini adalah tujuan sesi ini. Kita nak mengajar, mendidik supaya kita tidak tersilap langkah membawa kepada kesyirikan. Wa na'uz bila mizalik. Kembali selepas ini. Alhamdulillah dan kami nak ucapkan jutaan terima kasih pada yang terus berkongsi, terus beri maklum balas. InsyaAllah kita nak biasa berapa ramai yang mungkin kita belajar sama-sama hari ini. Dan Ustaz, macam tadi sahabat kita ni dia risau. Yes. Adakah dia dah tersedar? Alhamdulillah Allah berikan dia peluang untuk tersedar. Dan adakah dia, dia kira itu syirik bila berjumpa dengan perawat yang minta minta benda-benda macam ayam hitam lah apa macam tu tadi Ustaz? Yes. Uh, yang pertamanya uh, insyaallah dia tidak ber berdosa mm -hmm. sebab dia buat tu kerana dia uh, niat dia untuk ikhtiar mm -hmm. yang kedua sebab dia tak tahu. Mm -hmm. Nabi ada sebut ada uh, ku blu uh, kullu bani adam mm -hmm. khataun wa khairul khottain at tawbun. Uh, semua anak Adam ni kita ni mm -hmm. akan terdedah kepada dosa. Sentiasa dosa. Sehingga ulama tasawuf ta kata bila kita lupa Allah Taala pun kita telah berdosa. Hmm. Seseorang yang menyangka dia tidak berdosa itulah permulaan dia berdosa. Baik. Okey. Jadi kalau macam sahabat-sahabat kita ni memang ada yang ramai begini yang terjebak. Hmm. Dia pergi, lepas tu dia kena terikat dengan syarat-syarat lain -syarat pula. Jadi dia tak tahu. Jadi dia hati tu tak seronok. Hmm. Hati kita ni bersih suci. Jadi bila datang benda-benda yang kotor, dia akan dengan sendirinya insting dia panggil dia akan menolak benda tu reject benda tu. Hmm. Jadi dia dah terjebak nanti nak pergi takut malu hmm. pula dengan keluarga yeah. bawa. Jadi yeah. apa yang dia buat dia kena bertaubatlah. Baik, Faham. bertaubat dan jangan ikut apa yang dia uh, yang disarankan dan dan sebagainya begitu. Hmm. Ha, nah, hmm. allah Baik. nanti kita akan cuba kalau ada peluang yang uh, ustaznya kita yeah. lihat uh, apakah. Ini pun ada soalan sebenarnya bagaimana yeah. nak kenal pasti perawat-perawat yang berselindung di sebalik di sebalik ayat al-Quran daripada Faridah Ibrahim. Sangat bagus soalan ini. Ya. Tapi sebelum itu, jadi kami nak tahu juga dari pengalaman Ustaz di Darul Syifat barangkali. Apakah antara punca uh, selalunya lah ya. berlakunya sihir menyihir ni? Ya. Uh, yalah, manusia ni dia ada satu daging, hati. Hmm. Uh, lagi moden kita ni lagi benda ni makin banyak sebab kita Uh, nakkan nama, kita nakkan harta, kita hmm. nakkan wanita semua tiga ta tu kan, yeah. harta wanita, <laughs> <Right>. <laughs> jadi uh, bila nama manusia dia akan tambah lagi bila dalam dunia kebendaan, mm -hmm. materialisme jadi maka dia akan ada perasaan tu. Jadi perasaan-perasaan curiga, ni perasaan uh, iri hati ni akan di dipanggil apa? disemarakkan oh, yeah. oleh syaitan, oleh Papan iblis. Mm -hmm. ha, jadi maka datanglah ada pula supply. Mm -hmm. Di mana dah ada dah. Mm -hmm. Jadi, ada pula supply maka jadilah apa yang terjadi. Ya, yeah, baik. Uh, jadi kalau boleh kita bendung gini sebab kita nak beritahu kepada masyarakat, mm -hmm. benda ni rugi, benda ni salah, benda ni silap, tak berbaloi. Mm hmm, baik. Tak berbaloi untuk kita selamanya. Sebab kita ni nanti nak jumpa Allah Ta'ala, nak mati, hidup sana selama-lamanya. Ha, jadi takkan kita nak seronok dapat satu perkara tu yang berbentuk segera, cepat. Ha, tapi nanti akan hilang juga dengan keadaan cepat juga. Subhanallah. Hmm. Kita selalu cakap dunia ni seketika, dunia seketika. Tapi bila buat saya tak ingat, rasa betul. macam hidup 100 ribu tahun lagi Ustaz. Sebab kena tipu syaitan tu lah tu. Ya. Sebab kena tipu dengan syaitan. Ya betul, itu yang <laughs> kita kena ingatkan diri kita. Yeah. Dan Ustaz saya nak memetik ni daripada... Uh, hadis uh, petikan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu radiallahu. sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda maksudnya jauhilah tujuh jenis dosa besar yang membinasakan sahabat bertanya wahai pesuruh Allah apakah dosa-dosa itu sabda baginda menyengutukan Allah sihir membunuh jiwa yang diharamkan melainkan dengan alasan yang benar makan riba makan harta anak yatim lari daripada medan perang dan menuduh wanita beriman yang tidak bersalah dengan tuduhan zina. Ini adalah hadis petikan riwayat Imam Bukhari. Dan uh, Ustaz kita nampak di sini antara salah satu daripada tujuh dosa besar itu adalah sihir. Bagaimana Ustaz kalau dah tadi itu dia terpergi jumpa perawat. Yang ini dia yang minta jumpa uh, perawat dan sebagainya. Minta uh, bantuan, minta... Ialah um, penyeri ke barangkali Atau minta atas Tadi Ustaz katakan uh, Perasaan hati yang Berdendam barangkali Iri yeah. barangkali yeah. uh, Nakkan sesuatu yang Dengan cara Magicnya lah konon mm -hmm. ya, Ustaz, Bagaimana adakah Kalau dah terbuat apa yang perlu dilakukan? Taubatnya macam mana? Adakah kena minta maaf dengan si mangsanya? Ataupun macam mana Ustaz? Betul. Yang pertama sekali, apa yang disebutkan tadi itu memang betul. Cantik ingatan untuk diri saya sendiri pun. Supaya kita jangan buat tujuh-tujuh perkara ini. Dosa-dosa hmm -hmm. ini yang dipanggil 7 uh, dosa yang sangat membinasakan. Membinasakan, bukan setakat membinasakan orang, tetapi hmm -hmm. membinasakan diri kita sendiri dan keluarga kita dan masa depan kita. Uh, uh, kehidupan kita di alam akhirat besok. Jadi apa yang kita perlu buat kita kena bertaubatlah bertaubat, lah, bertaubat nasuha uh -huh. yang sudah tu sudah kita sebab uh, macam saya sebutkan tadi uh -huh. semua anak adam ini berusaha jadi orang yang paling bagus adalah kembali taubat ni maknanya dia kembali kepada Allah Taala membersihkan dosa-dosa dia sebab kita ingat ya syurga ni tempat suci tempat bersih jadi, tak akan boleh masuk ke dalamnya kecuali yang suci juga. Baik. Badannya, hatinya, amalannya. Daripada semua kekotoran-kekotoran. Sebab kekotoran ni <tuk> tak layak duduk di tempatnya dalam syurga. Baik. Bukan setakat dalam syurga, rumah kita pun. Kan? Rumah kita yang mungkin bersih, <tuk> <tuk> tara kita. Itu pun kita akan benarkan anak kita yang masuk dalam keadaan berselut dan sebagainya. Ya, betul. Allahuakbar. Akbar. Baik. Jadi... Apa yang kita perlu buat ialah yang pertama ni kita bertobat dengan Allah Taala dulu. Hmm. Kalau kita dah terjebak benda ni sama hmm. ada kita sebagai uh, pelaku ke ataupun pembekal ke <laughs> ataupun orang yang telah uh, mendapatkan khidmat ke okey dan kalau misalkan kata kita dah pernah terlibat dulu kita dalam zaman silap kita dulu kita pernah uh, orang kata menyebabkan menganiaya seseorang hmm. bila kesalahan tu sama manusia kita kena jumpa dan kita kena minta maaf balik Baik. Uh, dan uh, tak perlu dedahkanlah dalam FB dan Baik. IG dan sebagainya. Uh, tak perlu. Sejuk. kalau boleh kita selesaikan. Se memaafkan seorang ini adalah satu pahala yang sangat besar. Baik. Baik. Uh, dan apa yang dia perlu buat, uh, dia menukar uh, kejahatan yang dilakukan itu kepada kebaikan-kebaikan. Hmm. Supaya nak cover balik hmm. apa kejahatan yang dia pernah buat dahulu. Baik. Gitu dan Ustaz kalau kata dah benda tu terlajak dia dah buat. Ya. Yeah. Uh, macam nak batalkan tu macam mana sebab yang si pembekal tu tadi barangkali dah tak ada ataupun dia dia kata eh saya ada hmm. ilmu memberi je mem, pembekal je menarik balik bekalan tak ada. <laughs> macam mana tu Ustaz? <laughs> Okey, boleh diikhtiarkan sebab uh, minal wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yaziduz zalimin illa khasara tak perlu bimbang walaupun pembekal hmm. tu dah hilang tetapi Allah yang mencipta si pembekal tu masih ada. Allahu akbar. Ikhtiar kesembuhan, kemoderatan itu datang daripada Allah yang mengizinkan. Hmm. Contohnya seseorang tu diizinkan diterkena sihir. Untuk Baik. apa? Hmm. Untuk dia dekat dengan Allah Taala, untuk nak mengkafarahkan dosa-dosa dia. Hmm -mm untuk nak menghampirkan lagi sebab ramai yang kita jumpa bila seseorang tu di ditimpa hujan begini macam hmm. talib ya dia kata perubahan dalam diri dia ialah dia semakin banyak baca quran Semakin dekat dengan Allah Betul Dia banyak lakukan solat-solat sunat, Taubat Banyakkan zikir Dia jumpa pun orang yang baik-baik Dia jumpa orang uh. macam Encik Talib Allah Al-Khalifat <laughs> Haa Gitulah Allah. Dapatkan nasihat uh, yang betul-betul Saya, saya pun bekal uh, pulut kuning Ayam <laughs> panggang boleh Ustaz. InsyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah Dan Ustaz Jadi kita pun uh, Melihat rentitan sejarah Sesungguhnya Rasulullah SAW Juga pernah diuji Diduga dengan uh, Ujian sihir Para sahabat pun begitu uh, Mungkin boleh tak kita tinjau balik sejarah Bagaimana Rasulullah SAW menghadapi dugaan sihir dengan izin Allah itu, dan bagaimana Rasulullah Sallam kata orang itu meleraikan Allah. dengan ayat-ayat Al-Quran, Insya Allah. Ya. Bagus soalan ini, Alhamdulillah. Uh, nampak macam satu mengaibkan hmm. Nabi seorang yang maksum, yang hebat, tetapi Allah Taala uji dia dengan sihir. Baik. Ya. Tapi oleh kerana... Nabi ni wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dia jadi contoh semua perkara. Jadi nak kalau nak jadi mangsa sihir pun dia dulu. Baik. Kalaulah Allah Taala tidak mentakdirkan Nabi Muhammad SAW tu terkena orang kata setengah ulama kata bunga-bunga sihir, -bunga hmm. maka tak akan turun ayat maka tak akan datang uh, apa nama kaedah-kaedah bagaimana dalam yang dicatatkan dalam kitab tip nabawi hmm. bagaimana cara nak meleraikan dia dan sebagainya saya rasa kisah, uh, ini sudah masyhur hmm. kisah ini sudah kisah ini sangat masyhurlah lah <laughs> uh, jadi bagaimana uh, rasulullah tu di di boleh boleh imbas semula? boleh boleh silakan uh, kusyuk mendengar lah. ha? kusyuk mendengar kusyuk <laughs> kisah ini sangat masyhur <laughs> Uh, yang uh, semua orang tahu, uh, satu hari Rasulullah uh, dia punya tanda dia dia kena macam dia jadi ingat-ingat lupa. Dia jadi was-was. Oh. Uh, jadi uh, satu ketika sehingga Aisyah pun tanya, dia kata Rasulullah dah ambil uduk belum? Dia kata dia tak ingat. Ada ketikanya dia solat dua rekat, dia ingat empat. Allah Ha, uh, Jadi uh, kemudian uh, datang dua malaikat, seorang Jibril seorang malaikat yang lain duduk satu duduk di kepala satu duduk di kaki kemudian mereka ada perbualan ada dialog mm -hmm. kenapa dengan Muhammad ni dia kena sihir siapa sihir dia nama Labid bin Aksam mm -hmm. macam mana dia buat dia ceritakan terperinci uh, terperinci bagaimana disebut dalam hadis jadi uh, bila uh, apa nama tu uh, Rasulullah dah sedar mm -hmm. kemudian uh, turunlah uh, apa nama tu uh, ruqyah mm -hmm yang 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 menjadi uh, apa nama tu amalan mm -hmm. untuk nak memecahkan sihir ini. Allahuakbar. Ya, yeah. apa apa doa dia? Mm -hmm. Ni bagus ni baca ni. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. Min kulli shay'in yu'dhika min syarri kulli nafsin aw aini hasid. Allahu yashfika bismillahirrahmanirrahim. Masya, Masya Allah, cantik betul. Maksudnya apa tu Ustaz? Maksudnya bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah aku mm kamu. Rukiah ni maknanya dia membacalah, doa mm. lah. Min kulli syai'in yu'zika. Daripada sesuatu yang menyakiti kamu. Mm -hmm. Yang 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 memberi mudharat kepada kamu. Min syarikul nafsin aw'aini hasid. Daripada semua jiwa-jiwa uh, yang kotor. Ataupun daripada mata a'in. Penyakit a'in pun ada. A'in uh, kedengkian-kedengkian. Allah yashfika. Allah Ta'ala lah yang menyembuhkan kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan dengan nama Allah aku merukyah kamu ayat Wah, ini ya. sebenarnya ada, adalah ayat tauhid ayat ya bila kita Allah. sakit disebabkan oleh gangguan syaitan tadi jadi kita merukyah dengan nama Allah sebab kesembuhan tu hanya milik Allah maka bila dengan asbab daripada doa ni yang diajarkan kepada kita kita hmm. pun boleh gunalah ni. Kalau siapa-siapa yang nah, ini mudi. ilmu yang perlu kita pelajari. Bukan ilmu yang tadi tu. Betul. Betul. <laughs> <laughs> Inilah sebenarnya yeah, yang baik. patut kita belajar. Subhanallah. Kemudian ha. Ha. bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sedar ini nak sampai kepada soalan Cik Talik ni. Baik. Macam mana cara nak buat? Jadi dapat maklumat bahawa Nabi uh, Asam ni dia dia gunakan pembantu nabi yang seorang Yahudi, budak Yahudi ni hmm diambil uh, rambut uh, Nabi sikit dekat sikat kemudian hmm. dicucuk dekat uh, apa nama tu patung, uh, patung. patung. Mm -hmm. diambil 11 uh, apa nama tu jarum mm -hmm. itu dia ikat bila. dengan sebelas ikatan mm -hmm. dibubuh dekat uh, bik, uh, apa pena zarwan big zarwan ni maknanya telaga, telaga keluarga zarwan mm -hmm. diletakkannya di bawah tu kemudian dihempapnya dengan batu supaya dia benda tu tenggelam ya Allah. jadi uh, bila Rasulullah dah sedar Nabi uh, mengarahkan apa ni Sayna Ali. Hmm, hmm hmm hmm. Anak Abu Talib. Hmm. dengan apa nama tu Zubair Baik. dengan Ammar bin Yasir pergi tengok. Jadi mereka cerita hmm. dekat telaga tu dia jadi merah. Allah. Jadi dia orang apa ni keluarkan uh, keluarkan belakangkan dekat singakan pokok tamar keliling pun jadi merah. Subhanallah. Lepas tu ambil dan benda tu di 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 dibuanglah mm -hmm. dibetulkan balik selain maknanya selain daripada kita meruqyah mm -hmm. kita kena kita kena kalau ya, boleh lah uh. kita kena ambil benda tu dan kita buang benda tu lah mm -hmm. ada cara-cara nak buang dia ha, hmm. baik jangan sebarang pegang lah sebagainya subhanallah ya, hmm. sebenarnya dan uh, dan daripada sebenarnya saya tertarik juga dengan doa ni saya rasa rakan-rakan yang mana yang terlepas bang kali mm -hmm. tak dapat nak menyalin dan sebagainya insyaallah kami akan kongsikan di Telegram dah follow belum Telegram uh, TV Al Hijrah uh, follow sekarang <laughs> dan juga di IG insya-Allah follow sekarang insya-Allah saya minta uh, admin team semua akan uploadkan uh, doa tadi insya-Allah dengan boleh. maksudnya boleh ustaz eh boleh, boleh. minta izin kita ambil yang original copy uh, dan insya-Allah uh, kita akan beraksi ke kembali lepas <laughs> ini kami nak juga tahu adakah dalam bulan Ramadan ni um, sihir ni berjalan macam biasa pembekalan-pembekalan tu berlaku dan uh, kita juga nak tengok uh, ustaz uh, tak ada ke sihir-sihir ni memang kita kita dengar macam sihir untuk pengasih sihir naik seri sihir naik pangkat wallahualam mm -mm. mm -mm. um, ada ke ini dikira sebagai sihir juga. Semuanya akan dijawab sebentar lagi insya-Allah. Subhanallah. Terima kasih yang beri maklum balas, yang belajar sama-sama dengan kita yang eh mahukan doa tu sekejap lagi, kita akan update di Telegram kita ya. Insya-Allah teruskan berkongsi dan terus dengarkan majlis ilmu kita mudah-mudahan Allah redha kepada kita insya-Allah. Amin. Amin ya. Dan ustaz uh, tadi kita nak tahu dalam bulan Ramadan ni pembekal-pembekal hmm. ataupun urusan urusan sihir ni berjalan uh, adakah ianya ampuh ataupun tidak kepada si terkena sihir tu. Yeah. Tu pertama. Kedua, kita nak tahu juga tak ada ke sihir macam yang kata uh, ini adalah uh, bunyi dia macam ini adalah minyak pengasih. Okey mm. je nampak macam tak ada jahat sangat. Mm. Kan? Uh, bunyi macam untuk tarik rezeki. Saya mm. pakai ni untuk azimat tarik rezeki, tampal dekat mm. kedai. Hmm. Tarik rezeki Ustaz, bukan yeah. saya nyai orang. Ha macam ni tu Ustaz? Okey, bagus soalan ni masya-Allah. Hebatlah. Aku <laughs> boleh jadi panel. <laughs> Biasanya Allah. orang yang tanya ni dia, dia dia tahu dah jawapan dia tu. Allah Allah Allah. <laughs> Okey, apa soalan yang pertama, Tama -tama, tadi? Pertama dalam Ramadan tu dalam Ramadan. Tak, tak. Dalam bulan Ramadan ni sebenarnya hmm. masih boleh berlaku. Hmm -mm. uh, sebenarnya berdasarkan pengalaman dan berdasarkan uh, pengamatan kita kepada kes-kes lah hmm -mm. sebab macam pusat rawatan dari Shifat, dia masih berbuka walaupun bulan Ramadan tapi pagi sehingga tengah hari. Baik. Daripada situ kita nampaklah bila kita membacakan rukyah dia-dia dia ada reaksi dengan menjerit, dengan melolong, hmm. dan bercakap, sakit dan sebagainya. Maknanya hmm. boleh. Jadi tak pelik walaupun memang betul ada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila Ramadan ini uh, dibuka pintu uh, syurga, ditutup pintu neraka dan iblis syaitan ini di dibelenggu. Hmm. Tapi dibelenggu itu tu ada ulama bincang panjang. Hmm. Uh, maknanya bukan semua Uh, yang kapten kapten yang general jenderal tu memanglah yeah. ini yang yang sajer yeah. yang uh, yang cik yang brebek yang cecik ni dia, cik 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 ni, dia boleh buat terus ya yeah, uh, gitu di jalan dan baik. memang memang berlaku lah memang baik. ada baik dan yang kedua tu pasal uh, minyak mengasih okay, eh, azimat tangkal yeah. ke apa yang patut-patut baik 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 nampak tu dia baik dia untuk nak nak mendapat hubungan suami isteri jadi dia nak nak mencari rezeki mm Baiklah tuan, tuan dan perempuan sekalian. Kita ada Allah pemilik semua rezeki. Kenapa kita minta dengan benda lain? Hmm. Hakikat dia yang mengkayakan kita, Allah ya ghani ya mughni. Allah Taala ya tu murni, yang mengkaya okay. dan yang kaya dan mengkayakan orang lain. Mm -hmm. Kenapa kita nak ambil benda yang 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 nampak macam betul tapi tak betul? Quran kan ada untuk nak nak bagi pasangan suami isteri ada doa dia. Hmm. Aa, nak pergi lembutkan hati suami. Lembut hati suami, jangan lembutkan suami. <tuh> <laughs> jadi dalam... suami kucing sotong pula. Ah dah. Ah. Ah, Okey, kadang-kadang ada suami hmm. yang memang agak keras, hmm. sikit kasar kan. Hmm. Jadi kita ada doa dia. masya ah, jadi gunakan Al-Quran. Jadi kalau hmm. nak tarik rezeki pula. Hmm. Ah ni biasanya orang akan gunakan dipanggil ayat restoran ni. Ha ah, ayat restoran. Wa tilhil la ya makhraja. Ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar. Pengis tengah orang panggil ayat restoran. <laughs> Sebab kat restoran banyak ada benda ni. Allah. Sebenarnya bukan ayat tu. Heem. Bukan kita nak gantung ayat tu tapi pemahaman kepada ayat tersebut pelaksanaan kepada ayat tersebut maknanya Allah Taala kata mm -hmm. wa may yattaqilla siapa yang bertakwa kepada Allah Taala mm -hmm. Allah Taala akan jadi bagi dia rezeki yang min haitsu la yahtasib daripada jalan yang dia tak sangka-sangka ha, maknanya kita kena buat kerja kita lah baik apa kerja kita? Takwa. Apa mm -hmm. kerja kita? Kena jaga ibadah elok-elok. Mm -hmm. Biar Allah Ta'ala buat kerja dia. Hmm, Apa kerja dia? Baik. Bagi rezeki, mengatur kehidupan kita Jangan campur urusan Allah Ta'ala hmm. Kadang-kadang kita nak cepat benda tu yang, yang jadi Nak jadi shortcut tu yeah. Kita buat satu perkara yang dilarang Nampak macam okey hmm. Tapi sebenarnya dia K.O Ah, ah, nampak gitu. macam tujuan akhirat tapi ah, hanyalah laba dunia. Betul. Oh zbillam zalik. Dan ustaz um, contoh dalam situasi-situasi macam ni ustaz, kita nak tambahkan ilmu kita. Macam contoh kalau scammer dia ada ciri-ciri dia. Ya. Yeah. Jadi kalau kata pembekal-pembekal ni atau kita panggil bomohlah eh, sebab yeah, mereka yeah. tadi pun ada tanya ustaz macam mana kita nak tahu yang ni memang bukan um, berteraskan al-Quran, bukan berteraskan doa-doa yang nabi ajarkan, nampak macam baca Quran tapi ada diselit-selingan dengan Yeah. jampi serampah dia, dia minta itu, dia minta apakah petanda-petanda kalau adanya permintaan ini, berlaku yeah. itu, ini kita tinggalkan. Ya, yeah, yeah. ha, ya. macam mana itu Ustaz? Bantu Baik. Kami. Uh, tujuan kita buat penedahan ini hmm. adalah hmm. untuk nak menyelamatkan umum. Ya. Yeah. Mungkinlah ada di antara kalangan kita mungkin yang terlibat itu, dia kata, rasa tak suka lah. Baik. Sebab sekarang ini memang syaitan memang menjadi hmm. Innahu lakum aduwwum mubin. Hmm. Dia akan jadi musuh kita selama-lamanya. Baik. Ha, macam kita orang yang nabi yang paling banyak ha, musuh dia syaitan paling hmm. tak suka. Yeah. Jadi patutnya orang macam orang kita tak perlu takut. Kita ada Allah. diugut ke dibuat macam mana ke kita ada Allah. Ha, hmm. jadi kita bersama dengan Allah insyaallah kita akan selamatlah. Kita janganlah rasa bimbang kita menyatakan kebenaran itu. Hmm hmm. hmm. Okey. Memang betul di kalangan masyarakat kita ni ramai yang tertipu dengan pakaian, mm. pakai kopiah, pakai jubah, pakai serban. Heeh. Mm -mm. Kadang gelaran, gelaran ustaz, tuan syekh. Mm -mm. Imam, itu nama benda tu boleh di dipanggil apa? disalut. Uh -huh. Tapi sebenarnya yang dalam tu macam kita nak kenal mm -hmm. dengan kita melihat kepada amalan dia. Cara amalan dia, keluarga dia Macam mana dia bermuamalah dengan keluarga dia Rumah dia tu kita tengok macam mana Sebenarnya hati kita ni macam saya sebut tadi hmm. Ada naluri ya Naluri kita ni ada Dan kalau seorang tu dalam keadaan dia perlukan bantuan Apalah salahnya, tanya Allah Ta'ala dulu hmm. Hajat dua rakaat Ya Allah saya nak pergi sini Ya Allah saya nak berubat dengan seorang ni Nama Ustaz Talib ni Boleh tak Pak? Nah, jadi kalau benda itu baik Allah Taala akan mudahkan. Allah. Ramai nama lah, Ustaz Dalil. <laughs> jadi saya mudah terasa. Ya. Yeah. <laughs> terasa yang baik tak apa. Masya-Allah. Jadi uh, dia akan jadi mudah. Jadi kadang-kadang bila kita adalah amalan-amalan bismillahillazi la Jadi ini jadi ayat penggerak untuk kita untuk kita mengelakkan daripada situ. Tapi kalau misalnya hmm. kita dah terjebak, kita hmm. nilah. Sebab so, kita kita hmm. boleh perhati ada setengah orang tu dia kata saya nak meraikan hmm. kawan saya punya recommend. Ni mak, ni keluarga. Hmm. Yeah, ya kan, juga ini kan. jadi pergi ke Australia kita tengok mm -hmm. um, yang pertama kita mm -hmm. melihat kepada uh, kalau kita masuk rumah dia tengok keadaan rumah dia tu dia ada ada satu ada satu ada satu uh, dia Masa. panggil rasa dia ambion. Ah. Ada ada panggil ambion ni apa? Ah suasana. Suasana ah, tu. Ah, ah, ah. Dia kalau gelap, dia kalau dia kelabu asap kan, ah. ni kalau dia terang nampak ada Quran, hmm. jelas kemudian kita tengok uh, biasanya, bersih. Bersih hmm. tempat tu. Uh. Uh, jadi itu satu. Kemudian kalau dia baca Quran, jelas daripada awal sampai akhir. Hmm. Jangan tengah-tengah aja. Bismillah. Allah Tengah-tengah tak tahu bunyi apa. tak tahu selawat aja. Ah, Allah Subhanahu Allah Taala. Ah, gitu. Allah. Ada Macam eh. Ramai yang gitu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ada tengah tengah, timbul pula. Jadi kalau kita baca Quran baca Quran betul. -betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sebab ada juga yang mengamalkan sihir ini baca Quran tapi terbalik. Allah. Ada. Dia baca Quran tapi terbalik. Jadi apa-apa benda ni yang tuan-tuan penonton bila kita menyebabkan Allah Taala marah, syaitan akan jadi suka dia akan tolong kita. Hmm. itu sifil dia. Ya itu dia punya formula dia. Itu eh? dia formula hmm. dia. Ha, saya nak jumpa perkataan tadi tu. <laughs> itu dia formula dia. Makna bila Allah Taala benci, tak suka, hmm. lagi benci Allah Taala lagi tak suka, Allah Taala lagi dia seronok. Hmm. Ah ha, jadi besar kesalahan kita buat, dia lagi jadi sukalah. Hmm. Ha, kemudian kita kena tahu juga dia ni belajar kat siapa? Hmm. Siapa guru dia? Hmm. Kat mana tempat dia belajar? Baik. kadang-kadang dia oh dia Sejak dia uh, apa nama tu balik pada gunung sekian-sekian. Gunung sekian untuk jadi pandai mengubat. Pak. Dia mimpi. Dia mimpi. Ha. tiba Tiba-tiba. Tiba-tiba. Ha. Tiba-tiba dia -tiba. ha. tiba -tiba jadi tapi percakapan tu macamlah tu something wrong. Ha. Something wrong somehow. Something wrong somehow. Orang kampung eh. saya katalah. Yuhu. Ya, ya, English. <laughs> Masya-Allah. Jadi kan ilmu tu ya. kena ditaklum, kena dipelajari. Baik. Dia ambil makan masa. Hmm. Uh, dia perlukan uh, belanja, hmm. dia perlukan guru Kalau kata daripada keturunan, uh, nenek saya bidan ke atuk saya? Boleh kalau hmm. dia mengajar juga kalau yang betul hmm. Dia cakap dia urut tapi kalau uh, mak lama dah meninggal dah, atuk hmm. lama dah meninggal dah Tiba-tiba hmm. uh, kata ini, ini ilmu daripada keluarga hmm. Something wrong, sama kan? Sama sama Kampung kita sama <laughs> <laughs> sure. Nampak tak ada yeah. benda ketidak ke, ke, ke Ketidakkenaan, ketidakjelasan ketidak Haa, ha, kat situ Okey, ada banyak lagi ni Ya, antaranya Ustaz, mungkin ringkas kita ada soalan ni yang lebih Boleh, boleh, boleh Syarat-syarat yang ha. diminta pelik macam tadilah Minta ha, ayam potong hitam Ayam lah. hitam lah hmm. Kemudian dia buat secara tertutup Kemudian dia menyentuh tempat-tempat hmm. yang sulit hmm. Kerana dia, dia, dia nak, dia offer dia mandi kan hmm. dia, dia yang mandikan. Eh hey. ha. Kalau laki sama laki tak apalah. Kalau laki tak boleh juga. Tak boleh juga. Oh, tak boleh juga. Kalau kan sekarang Zaman sekarang, sekarang ni pun laki dengan laki membahayakan. Oh, kita pakai baju sel selubung ustaz. Ah, <laughs> ha. jadi <laughs> ada benda banyak banyak benda pelik dan sebenarnya hati kita Nanti hmm. kita boleh mengetahui lah benda tu hmm, Baik, kita ha. kena cakna lah eh. Kena tambah ilmu Betul. Saya rasa mungkin Darul Shifa ni ada tempat Mungkin boleh kita rujuk lah di ilmu -ilmunya In Boleh ni Ada buku kitab-kitab tu -kitab boleh kita rujuk Ustaz. Kita ada 5 jilid 5 jilid buku 5 jilid buku Masya Allah, nanti hmm. kita boleh tengok sekali lagi Ustaz eh. ya. Ustaz, dalam berbaki waktu yang ada ni Ada juga yang bertanya bahagian yang agak penting juga Saya kira saya pilih soalan ini Antara sebabnya sebab Kalau kata kita dah kenal pastilah ada terjumpalah benda tu sebab ada tular uh, dalam seminggu dua yang sudah, mm -mm. ada orang tabur barang depan rumah dia, mm -mm. dia pun sempat rakam dia kata siapa dah datang malam-malam pakai uh, tudung telekung ni tabur barang depan yeah. rumah dia, ada juga tabur Uh, orang kata tanah lah depan kedai Wan Aus bila kata dah terjumpa ustaz dah tahulah betul. kita pun ada gerak tadi eh, bah hmm. kali ni benar-benar tak apa elok ni yeah. apa yang perlu kita buat adakah orang kata eh, jangan sentuh nanti um, sakit dan sebagainya tapi saya yakin uh, kita ada cara ikhtiar yeah. untuk uruskan benda-benda yang physically kita nampak betul betul hmm. okey antara cara mudah yang kita perlu buat yang pertama kita pertahankan diri dulu hmm kita bacalah uh, Fatihah tiga kali di hmm. dan kita doa dengan Allah untuk menyelamatkan kita Kemudian kalau kita uh, tak boleh sentuh kita jangan sentuhlah. Baik. Dan antara cara yang mudah ialah kita membaca kursi pada tempat tu. Baik. Sebab sebenarnya Encik Talib, ya. sebenarnya benda-benda tu contohnya tanah kubur ke, hmm. tulang kongkang ke, gigi, taring uh, apa-apalah -apa apa sebenarnya benda tu tetap benda benda tu. Apa membezakannya ialah benda yang mendampingi dia tu. Hmm. Jadi kalau benda yang contohnya ...kita kata dia tabur tanah kubur. Hmm. Tanah kubur tu sebenarnya bukan tanah kubur saja mm -hmm. tapi maknanya dia dia datangkan pendampingan yeah. untuk nak mengganggu orang tu tapi mm -hmm. kalau misalnya kata gangguan tu dah tak ada mm -hmm. tinggal tanah tu sajalah yeah, so faham. kita boleh cuci baik jadi ha, antaranya jelas. kita mungkin boleh taburkan dengan garam mm -hmm. garam kasar dan sebagainya lah untuk nak menghilangkan perkara tu nak menawarkan baik. benda tu baik uh, tapi uh, mm. ada juga kadang-kadang dia ditabur benda tu kadang-kadang dia telur dengan macam-macam kan kadang-kadang ha. benda tu bukan ada ada isi pun mm -hmm dia nak menakutkan saja. Ah, psikologi kita. Psikologi. Ah, Kedai aku dah ada, tak ada orang nampak Ia, dah orang rata-rata. Ya, hmm. betul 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 betul. Hmm. Dia psycho kita saja. <laughs> ha insya-Allah rezeki daripada Allah. Hmm. Jangan risau insya-Allah. Orang buatlah macam mana kalau Allah kata tidak tidak akan berlaku lah apa-apa insya-Allah. Hmm. Dan ustaz uh, kita pun faham ramai yang bertanya sebenarnya ustaz ni dari mana kita pun dah maklumkan <laughs> pada awal ustaz adalah ketua Lajnah Pengurusan SOP Darul Syifa tadi masa ketika beriak. saya ada tanya ustaz ustaz kata Darul Syifa ni tidak menawarkan uh, Mewar-warkan rawatan ya, dan sebagainya ya. Tapi dengan tujuan ikhtiar untuk membantu mereka ya. Ada yang bertanya, Darul Shifaq ni apa uh, Tugasnya uh, di mana, buat apa dan sebagainya okay. Mungkin boleh kongsi sikit Darul Shifaq berjabat kita di Bangi hmm. uh, Di Seksyen 1 uh, Dan uh, mungkin dalam kesempatan ini hmm. uh, Saya nak maklumkan bahawa kita memang sedang ada buat Pengambilan hmm. pelajar Sebab kita ambil pengambilan pelajar setiap tahun Sekarang hmm. ni kumpulan yang ke-34 hmm. Jadi bolehlah tengok ke laman web dan hmm. bolehlah strategi kita. Ya, tujuan uh, belajar tu supaya kita boleh belajar. Supaya kadang-kadang belajar tu tidak semestinya kita untuk nak jadi perawat. Mm -hmm. Jadi kita dapat maklumat yang bersistematik, Baik. kita tahu daripada A sampai Z dan boleh kita dia dipanggil apa untuk uh, membantu diri kita sendiri dan mungkin keluarga, keluarga dan kalau kita rasa seronok nak bantu masyarakat pula Silakan. kita akan dipersilakan ha, niat kerana Allah ya bukan yeah. untuk laba ha, betul betul jangan jangan jadikan untuk nak belajar misalnya Dari syifa tu untuk nak cari al-fulu fi Dunia wal mampu fi akhir kata almarhum Ustaz Ismail kamu ya yeah, cakap jadi sekali lagi menarik <tuh, <tuh, ah. Ah. Ustaz menarik tu almarhum Ustaz Ismail kamu salah sebut ya al-fulu fi Dunia wal-manfusu fil-akhirah ha -ha. maknanya kalau kita fikir duit-duit-duit du, du saja di atas mm -hmm. muka bumi ini mm -hmm. dengan cara tak betul baik. maka kita akan jadi masalah nanti ke akhirat besok baik <laughs> itu dia yang kita harapkan semoga uh, semua ya. jelas apa kita kongsikan daripada awal kami dah maklumkan uh, sebab tujuan kita berkongsi ini supaya kita ada kesedaran kita tak naklah melakukan kita ni dalam kesusahan dah terasa macam benda tak kena dan sebagainya barangkali kita menjadi mangsa betul uh, tapi terpergi pula tempat yang tak kena betul dah tadi saya kata uh, jatuh uh, apa sudah jatuh di tipe tangga termasuk dalam gaung pula. Wana us <laughs> bila bisa kita tak nak. Adakan ilmu ni belajar jadi kita kena pasti kita kena cakna sikit macam Betul. dia tadi ustaz dah bagi tahu uh, apa simptom-simptomnya yeah. petanda-petanda. Jadi kami nak rakamkan jutaan terima kasih kepada ustaz kasih. atas kehadiran. Uh, semoga ustaz sudi-sudi datang lagi ustaz ajar Amin. lagi kami insyaallah. Insya Allah. Barangkali saya adalah anak murid ustaz seterusnya. Uh, jadi ustaz Talib yang tadi ustaz cakap tu ni kan. Ada uh, terasa dah tu. Dah, dah. <laughs> dah meresap dah tu insyaallah. Uh, terima kasih kepada ustaz Muhammad Apan di Hussein, Ketua Lajnah Pengusahaan SOP Darul Syifa. InsyaAllah kita doakan semoga kita semua terlindung. Ameen. Dan kita jelas bahawasanya tiada lain, tiada bukan. Hanya Allah lah yang maha pemberi perlindungan. Dengan hanya izin Allah lah perkara-perkara yang syirik ini berlaku. Jadi insyaAllah kita harapkan hati kita terus kekal, berpegang, teguh, berpaksi pada Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Kita berehat setiap kembali lepas ini insyaAllah.